Assalamualaikum guys. Okey, bertemu lagi kita dalam channel The R Clan. Hari ni kita nak buat unboxing simple ya, unboxing ringkas dua parcel yang baru sampai ni. Dia sampai semalam. So, saya nak buka dalam ni dapat apa. Harap-harap ada master diabolos kat sini ya. Kalau ada kita review malam ni, kalau tak ada saya kena tangguh besok lah. Mungkin master diabolos akan sabar besok. Jom kita lihat apa yang ada, sebab saya rasa dua-dua ni Beyblade barang Beyblade lah. Okey, jom kita buka parcel yang pertama Sebab saya tak tahu dia apa, saya pun tak check tracking. Sebab kat sini tak ada apa-apa dokumen parcel ni dari mana. Sebab diorang dah ambil lah, kurier, pihak kurier dah ambil. Lepas tu yang terima parcel ni pun kawan saya kat tempat kerja, so saya pun tak tahu ni parcel apa. Jom kita tengok apa. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, okey. Okey, parcel ni saya beli launcher Okey, ni launcher Takara Tomy. Ada dua. So yang beli kat Toys R Us tu saya nak simpan dulu. Saya nak battle dengan Afan, saya nak pakai launcher yang ni, sebab tu saya beli. Lepas tu harga dia agak murah lagi murah daripada Takara Tomy, sebab tu saya beli. Oh, dapat ni thank you from our Beyblade My team. Oh, Beyblade My thank you for your purchase and support. We hope you had a pleasant time shopping with us. As a token appreciation, we are giving you RM500 voucher for your next purchase. Huyo. Macam mana nak buat ni? Dapat RM5 lah. Bagus ni. Saja nak pancing kita beli lagi. As a token of appreciation, we are giving you RM5 voucher for your next purchase Kindly PM us at Beyblade My to collect. Your feedback is important to us and we hope you could take some time to rating us a nice 5-star rating. Okay, dia bagi kita voucher Nice ada ni. Okay, kita tengok barang dia apa. Okay, yang ni Okay, so saya beli ni lah Beyblade Takara Tomy launcher ni dua. So satu 30 lebih je harga dia. Kalau kat Toys R Us saya tu macam 40 lebih kan. Sekejap. Oh, betul. Toys R Us RM43.90. Sebab tu saya beli dia murah RM10. So kalau korang nak beli launcher, boleh beli daripada Beyblade My Beyblade My ni. Nama kedai dia saya pun tak ingat lah. Okay, rasa Beyblade My lah. Beyblade My team. Okay, so ini launcher dia dua nanti kita akan buka. Okay, letak tepi dulu. So next lagi satu ni. Oh, ni bukan master diabolos, daripada Muhammad Alif Haikal Okay, ni saya beli combo Takara Tomy tengok kita beli apa. Tapi ni unboxing ringkas sebab saya dah nak keluar. Saya nak pergi beli barang sekolah Afan. Okey, tengok guys, saya beli apa ni. Okey, buka sikit lah. Mana pisau? Okey, Afan dah tolong ambilkan. Jom kita tengok apa ada kat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Maaf tak sempat nak buat unboxing Pagi tadi ibu Afan kerja on call, so saya kena jaga baby Rifdi. Tak dapat review. So ni sekarang dah nak keluar pula. Nah, kebetulan masa dia bolos pun tak sampai lagi lah kawan-kawan. So kalau sampai saya terus buat review insyaAllah besok mesti sampai besok ni rasanya. So sampai besok, besok kita buat review master dia bolos. So kalau malam ni lepas keluar ni, kalau kita sempat, kita buat review item ni. Alamak, kemek sikit kotak dia. Okey, kotak Takara Tomy guys. Beyblade Takara Tomy. Oh, ZQ dash. Tak faham, dia tulis Jepun. Dia tulis apa ni, Van? Bukan, ni tulis Jepun ni. Takara Tomy daripada Jepun. So, Beyblade apa dalam ni? Dia punya pembayang ada Z dengan Q dash Korang teka lah Beyblade apa Kalau tahu, tulis kat bawah. Okey, sebab kotak yang ni memang macam ni dia tak ada gambar, tak ada apa. Kotak warna coklat. Ada kemek sikit pula kat sini. Okay, betulkan sikit lah. Sayang lah kotak Takara Tomy ni kita simpan. So, itu dia tadi yang kita beli. Setakat ni yang dah sampai.
dengan barang-barang lain yang bootleg banyak tapi belum sempat review. So Takara Tommy yang ni lah dulu. So Beyblade Mystery, lepas tu dengan dua launcher tadi kita beli. So lepas ni kita boleh pakai lah kalau main Takara Tommy, kita pakai launcher ni. Okay, sampai situ saja review kali ini. Review ringkas, review pantas Beyblade yang kita beli, parcel yang kita beli dan parcel ni yang dua ni tak ada masa dia bolos lah. Maksudnya masa dia bolos insyaAllah sampai besok Besok Johor kerja, so barang akan sampai lah. So saya terima malam lepas balik kerja kita akan review kalau sampai. Kalau tak sampai Isnin lah maaf atas kelewatan sebab dekat Batu Pahat ni tak ada kedai yang dekat. Supplier seller-seller Beyblade yang dekat tak ada. Saya terpaksa beli melalui parcel lah, melalui post So ada delay sikit beberapa masa, selang masa lah. Okay, sampai jumpa lagi di review akan datang. Assalamualaikum. Peace. Okay, end credit daripada Afan macam biasa. Okay, bang. Bye-bye kawan-kawan. Jumpa lagi di akan datang. Jangan lupa tekan like, comment, share, like. Semua. Okay, semua. Bye-bye kawan. Jangan lupa untuk tekan like, comment, share, subscribe and bell. Okay. Bye-bye. Okay, bye.